Berikut adalah kriteria pemilihan calon tokoh guru, iaitu seseorang itu mestilah memiliki perkhidmatan cemerlang di institusi pendidikan di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia, sumbangan cemerlang kepada profesion keguruan dan pendidikan, penglibatan aktif dan kegiatan luar bilik darjah dan khidmat masyarakat, dan kecemerlangan dalam bidang-bidang yang lain. Berhubungan dengan itu, saya bagi pihak warga pendidikan daerah Langkawi merakamkan setinggi-tinggi tahniah dan syabas kepada tokoh guru yang telah terpilih pada tahun 2019. Selamat Hari Guru, Guru Obor Hemah Menyinari Pertiwi. Terima kasih, Cik. Saya Arifadillah bin Ali, pengarah Kolej Vokasional Langkawi selaku pengurusi MPSM. Dengan ini ingin merakamkan ucapan tahniah dan syabas kepada tokoh guru daerah Langkawi Tuan Haji Mahnayang Osman atas anugerah yang diterima. Saya kira pemilihan Tuan adalah pemilihan yang amat tepat berdasarkan sifat-sifat kepimpinan yang Tuan miliki dan berdasarkan jasa-jasa yang telah Tuan curahkan dalam bidang pendidikan kepada seluruh warga daerah Langkawi. Mempunyai komitmen yang tinggi terhadap kerja dan kita kata seorang yang bekerjasama dengan staf. Saya dilahirkan di Sungai Kub, Karangnya Kedah, kawasan Kulim, Kedah. Pendidikan awal saya, saya mula-mula belajar di Sekolah Kebangsaan Sungai Kub hingga tahun 1969. Dan pada tahun 1970, saya melanjutkan perjalanan ke Sekolah Menengah Kebangsaan Kulim, Kulim, Kedah. Daripada tingkat 1 hingga tingkat 5 pada tahun 1974. Kemudian pengajian saya tidak masuk tingkat 6, tapi terus masuk maktab perguruan teknik pada tahun 1976 dan 77. Selama saya berkhidmat sebagai guru ni 39 tahun ni. Jadi untuk banyaklah banyak kejayaan-kejayaan yang telah saya tumpuhi terutama sekali dalam pendidikan ini. Yang pertama, masa saya jadi pegawai pendidikan di dalam PBD, jadi kita telah pun berjaya mengangkat martabat daerah Langkawi di hal pendidikan, di mana kita telah meningkat, terus meningkat dengan baik. Kemudian semasa saya berkhidmat di JPN, kita telah cuma saya ni kenal dalam setiap pertandingan bilik PBA, kuis dan sebagainya, anda kedah banyak orang. Saya mendapat anugerah juga melang sebanyak 4 kali. Sebab sebenarnya saya berkhidmat masa di Sekolah Mansuri, Sekolah Menengah Teknik, di PPD, di jabatan, dan juga masa saya berkhidmat sebagai pengarah di Kolej Vokasional. Jadi kejayaan yang cemerlang adalah kita telah terutama sekali di Kolej Vokasional, kita telah saya dan tim saya terjaya membawa Kolej Vokasional ini sehingga ke peringkat antarabangsa di dalam bidang Tibet ini. Apa yang saya nak sarankan kepada semua guru yang masih berkhidmat, berkhidmatlah dengan sepenuh hati, jujur, ikhlas, tanpa mengira masa. Bisa kita bertugas untuk dengan agama, bangsa dan negara. Dan apabila kita belum lagi naik pangkat, kita sebagai guru biasa, sepatutnya kita dengar nasihat orang yang lebih tua daripada kita, PK kita, pengetua kita, guru besar kita, pengarah kita,
dan kita patuh pada arahan-arahan yang diberikan. Pada saya, prinsip saya adalah never say no. Never say no. Say no. Kalau orang bagi kerja, kita buat. Kita buat dengan sepenuh hati dan cari kaedah-kaedah, cara-cara yang sesuai untuk selesai masalah. InsyaAllah. Tuan-tuan, cikgu semua akan jadi seorang pendidik yang terbaik.